Tragedi ini berlaku pada 3 Oktober 1993 yang mana pada ketika itu Somalia mengalami ketidakstabilan politik dan juga ekonomi menyebabkan PBB melancarkan satu misi iaitu UNOSOM 2, United Nations Mission in Somalia untuk mengembalikan keamanan dan keadilan di bumi Somalia. Malaysia pada ketika itu menghantar Malaysian Battalion iaitu Malbat seramai 114 anggota daripada Battalion yang ke-19 Regimen Askar Melayu Diraja Mekanized dan juga 11 Regimen Gerak Khas bagi membantu mengembalikan keamanan di Somalia. Satu operasi yang diberi nama Operation Gothic Serpent yang digerakkan oleh tentera-tentera US untuk mencolek ketua militan Somalia iaitu General Farah Aidid dan juga dua orang kanannya yang dijadualkan untuk mengadakan pertemuan di Bakara Market yang dinamakan Hotel Olympic. Jadi tentera US pada ketika itu dengan kekuatan anggota 160 anggota yang dianggotai oleh Delta Force dan juga Army Rangers, yang mana Delta Force ni untuk masuk dan mencolek General Farah Aidid dalam Hotel Olympic, yang mana Army Rangers berkawal di luar bangunan untuk menentang musuh-musuh yang akan datang. Jadi setibanya tentera-tentera US ni di Hotel Olympic, mereka akhirnya gagal untuk menangkap General Farah Aidid sebab dia berjaya untuk meloloskan diri. Dan antara faktor operasi Gothic Serpent ni gagal adalah dua biji helikopter Black Hawk Down ditembak jatuh, yang mana satu helikopter ni ditembak jatuh dan semua anggotanya mati dengan serta-merta, dan satu lagi helikopter ditembak jatuh dan juruterbangnya Mike Duran terselamat tetapi dia cedera parah lah. Pada pukul 8 malam, US terpaksa call United Nations untuk meminta bantuan sebab operasi lepa ni dah dikatakan gagal dan lepa pun dah nak kehabisan peluru dan tak boleh dah nak bertahan dengan masa yang lama. Jadi United Nations pada ketika itu menghantar anggota-anggota daripada Malbat, Malaysia dan juga Pakistan. UN menghantar tentera-tentera ni menaiki kereta perisai jenis kondo yang dilengkapi oleh twin GPMG dan juga grenade launcher, manakala tentera-tentera daripada Pakistan menaiki kereta kebal. Dalam perjalanan on the way ke Bakara Market untuk nak selamatkan tentera-tentera US yang terkepung, kereta kebal yang dinaiki oleh tentera-tentera Pakistan ni decide untuk berpatah balik. Sebab yang pertama, mereka bagi alasan mereka ni tak ada NVG iaitu Night Vision Google menyebabkan mereka berpatah balik. Tetapi tentera-tentera daripada Malaysia pantang undur tetap marah. Walaupun dengan kelengkapan yang tak cukup, walaupun dengan anggota pun tak cukup disebabkan pengunduran daripada tentera-tentera Pakistan, Malbat tetap marah untuk selamatkan misi menyelamatkan tentera-tentera US. Konvoi lepas menaiki kereta perisai kondo ni ditembak bertalu-talu daripada bermacam-macam arah. Ada yang daripada atas pokok, ada yang daripada dalam bangunan, atas bangunan dan sebagainya, menyebabkan lepas ni susah nak target kedudukan musuh. Jadi apa yang tentera Malaysia buat adalah mereka perlu juga menang the firefight supaya mereka nak kurangkan peluang daripada musuh untuk target dengan lebih tepat. Walaupun dengan usaha mereka untuk nak menang the firefight ni, satu kereta kondo milik Malaysia yang dipandu oleh Corporal Mat Aznan telah pun ditembak oleh RPG dan dia terkorban dalam konvoi untuk menyelamatkan tentera-tentera US. Jadi setelah sampai di Hotel Olympic ni, mereka tengok ramai tentera US telah pun terkorban, ramai yang telah tercedera. Tentera-tentera US yang telah terkorban ni lepas letak di atas kereta perisai, yang mana yang tercedera lepas bawa masuk ke dalam kereta perisai. Dalam konvoi ni pun sebenarnya terbahagi kepada beberapa grup, iaitu grup Alpha, Charlie dan Bravo. Grup Alpha ni untuk menyelamatkan tentera-tentera US yang terkepung, yang mana grup Charlie ni untuk nak selamatkan juruterbang Mike Duran yang terhempas tu, dan satu lagi grup iaitu Bravo untuk bagi backup kepada dua-dua grup ni. Jadi setelah lepa ni selamatkan tentera US elit, nah, lepa ni tentera elit US yang terkepung, yang terkobai, yang tercedera, lepa selamatkan dan lepa konvoi balik ke tempat camp UN ni lah. Faktor kejayaannya adalah tentera-tentera Malaysia yang berani sebab pengunduran daripada Pakistan
Pakistan ni, mereka tetap juga pi. Faktor morality tentera-tentera kita, semua tentera kita berada dalam keadaan state of moral yang baik, sama ada di sebelum, ketika pentupuran dan selepas pentupuran. Jadi shout out kepada semua komander dan juga tentera-tentera kita sebab mainkan peranan yang sangat-sangat betul selepas dan sebelum pertempuran berlaku. Inilah bangsa kita yang ikhlas berjuang, siap sedia berkorban.